Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam #09educators. Latar belakang program Smart Teaching merupakan program pengajaran dan pembelajaran yang dijalankan berdasarkan pendekatan atau strategi yang ditetapkan pada setiap bulan sebagai keutamaan di samping pendekatan atau strategi lain. Bermula pada April hinggalah November 2021. Untuk makluman semua, objektif program Smart Teaching ini ada 4 objektif. Yang pertama, bagi memastikan guru-guru menggunakan pelbagai pendekatan atau strategi dalam pengajaran dan pembelajaran. Yang kedua, bagi memastikan pengajaran dan pembelajaran akan menjadi lebih menarik. Yang ketiga, membantu meningkatkan kualiti pengajaran dan pembelajaran guru. Dan keempat, meningkatkan kreativiti dan inovasi guru semasa melaksanakan pengajaran dan pembelajaran. Untuk makluman semua, sasaran program Smart Teaching ini meliputi 104 sekolah di Perlis, iaitu 74 buah sekolah rendah dan 30 buah sekolah menengah. Baik, untuk program Smart Teaching bagi bulan Julai adalah di bawah unit bahasa sektor pembelajaran dengan tajuk pembelajaran gamification. Baiklah, saya akan perjelaskan apa yang dimaksudkan dengan pembelajaran gamification. Baiklah, pembelajaran gamification bermaksud konsep pembelajaran dengan mengaplikasikan mekanisme permainan untuk memotivasikan dan mengikat murid-murid bagi mencapai objektif pembelajaran. Gamification menyentuh mengenai kehendak dan keperluan asas naluri murid dengan berkisarkan idea kepada status dan pencapaian dalam permainan. Secara keseluruhan, pembelajaran gamification ini ialah pengajaran yang menggunakan permainan atau games bagi meningkatkan keseronokan pembelajaran murid. Tahniah dan penghargaan kepada guru-guru yang terlibat dalam program Smart Teaching bagi bulan Julai ini. Pertama, Cikgu Nur Fazilah binti Nordin dari Sri Tiga Felda Cuping. Kedua, Muhammad Alif bin Abdul Latif dari SK Sri Perlis. Yang ketiga, Cikgu Siva Sultan Kumaran dari SJKT Kangar. Dan keempat, Cikgu Aziatul Akma binti Arifin dari SMK Putra. Begitu juga, kami ingin mengucapkan tahniah dan penghargaan kepada murid-murid SK Seri 3 Felda Cuping dan SMK Tuanku Lailatul Syarin yang terlibat dalam program Smart Teaching bagi bulan Julai. Pertama, adik Wan Hawa Salsabila binti Wan Suhardi. Kedua, adik Muhammad
Ammar Akhil bin Jasmani. Ketiga, adik Muhammad Ihsan bin Abdul Muhaimin. Keempat, adik Wan Adam Wafri bin Wan Suhardi. Kelima, adik Muhammad Afif Azwar bin Nur Azrul Helmi. Keenam, adik Siti Nur Farisha binti Muhammad Fazli. Dan akhir sekali, adik Ima Nina Inani binti Ibrahim. Rumusannya, pengaplikasian kaedah ini dapat menarik minat murid untuk menyertai sama ada PDPC atau PDPR selain dapat menghasilkan proses pembelajaran yang aktif dan menyeronokkan. Kedua, ke arah penjitilan #09educators dan mencapai hasrat kerajaan negeri untuk Perlis Go Digital. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum, salam sejahtera. #09educators. Saya Cikgu Fazilah dari Sekolah Rendah Islam 3 akan berkongsi tentang salah satu cabang dalam Smart Teaching Program JPN Perlis, iaitu gamifikasi dalam pendidikan. Istilah gamifikasi ini dipinjam daripada bahasa Inggeris, iaitu gamification. Dan secara umumnya, gamification ini membawa maksud penggunaan permainan yang mempunyai unsur-unsur reka bentuk, adanya paparan skor, adanya unsur-unsur persaingan dan ada juga peraturan-peraturannya. Dalam konteks pendidikan, yang dikatakan gamifikasi ini adalah penerapan elemen-elemen yang boleh memberikan rangsangan motivasi kepada pengguna agar pengajaran itu diintegrasikan bersama dengan permainan. Dengan lebih mudah lagi, saya jelaskan di sini bahawa gamifikasi dalam pendidikan ini adalah satu kaedah yang digunakan oleh guru sama ada dalam PDP atau PDPR untuk memastikan penyampaian guru itu menarik, interaktif dan mengasyikkan. Semua sedia maklum bahawa games ataupun permainan ini begitu sinonim dengan kanak-kanak, remaja. Malah dengan penerapan games dalam PDP atau PDPR ini, dia boleh membangkitkan semangat, motivasi, rangsangan dan sudah pasti boleh melibatkan penglibatan murid yang sangat aktif. Jadi di sini kita dapat lihat bahawa matlamat game itu mampu mewujudkan suasana yang selesa dan menyeronokkan. Di sini saya paparkan beberapa ciri-ciri gamifikasi yang baik. Yang pertamanya, kita katakan games yang baik itu mestilah jelas. Jelas di sini bermaksud aktiviti, penstrukturan permainan itu, bentuk permainan itu mestilah sesuai dengan objektif yang kita nak capai. Objektif yang guru-guru tetapkan. Dan yang keduanya, games yang baik ini mempunyai unsur-unsur persaingan yang sihat. Seperti sedia maklum, bila melibatkan dengan games ini, dia ada, kita kata, sesuatu yang mencabar. Ada paparan skor, ada unsur-unsur kejutan dan ada seni dalam setiap games itu. Jadi, di sinilah dia boleh mewujudkan satu bentuk persaingan yang sihat antara rakan-rakan dalam keadaan permainan itu. Dan yang ketiganya, games yang baik ini kita perlu selitkan dengan istilah ataupun konsep perkaitan konsep yang tepat dengan objektif yang kita pilih pada hari tersebut. Yang keempatnya, games yang mencabar akan menjadikan murid itu kognitif lebih berkembang. Games yang unik, guru sentiasa mengubah-ubah mengikut perkembangan semasa akan membangkitkan keupayaan ataupun potensi diri murid itu sendiri.
Di sini saya paparkan juga beberapa bentuk ataupun corak permainan digital. Ada 5 corak permainan digital yang popular dan penting yang terdapat di pasaran, yang terdapat di laman sesawang misalnya. Yang pertamanya arcade games. Keduanya puzzle games, management games, adventure games dan role playing games. Yang dikatakan arcade games ni adalah permainan jenis ini adalah berdasarkan kepada tindak balas kepantasan. Maknanya dalam pengaplikasian games ini dalam PDP ataupun PDPR, pelajar perlu menyelesaikan masalah yang dihadapi dalam ruang masa yang ditetapkan. Maksudnya ada sela masa dia, ada unjuran masa dia yang perlu murid capai untuk menyelesaikan games ini. Yang keduanya, puzzle games. Di sini, permainan ini mementingkan aspek kebijaksanaan berfikir. Sebab apa? Kerana konsep permainan ini adalah lebih menekankan kepada penyelesaian teka-teki. Ha? Berbanding dengan tindak balas kepantasan yang dalam arcade games tadi ni. Ha, itu perbezaan antara arcade games dan juga puzzle games. Management games ni lebih mudahnya saya sebut contoh satu, misalnya Minecraft. Aktiviti ataupun games Minecraft ini dia merupakan konsep pengurusan yang memerlukan pelajar untuk merancang. Merancang pembangunan bandar, merancang pembangunan empayar, bandar, kilang, taman dan sebagainya. Manakala adventure games ini dia adalah bentuk permainan yang mementingkan jalan cerita. Maknanya pemain itu atau pelajar kita perlu mengikut melaksanakan kehendak jalan cerita seperti yang telah ditetapkan. Manakala corak permainan digital yang kelima iaitu role playing games ini, permainan jenis ini dia menjadikan pelajar itu memegang watak. Watak di sini mungkin pelajar itu berada dalam situasi yang berbahaya. Jadi di situ dengan penggunaan karakter pelajar itu boleh menjadikan lebih berkuasa. Dia berupaya mencari penawar atau senjata untuk berdepan dengan musuh. Itu contoh permainan yang berbentuk role playing games. Di sini saya paparkan juga beberapa bentuk gamifikasi yang boleh kita aplikasikan dalam bilik darjah, dalam PDPR juga. Contohnya Kahoot, Quizy, Bamboozle, Wordwall dan sebagainya. Dan kepelbagaian games yang terdapat dalam laman sesawang ini boleh diperoleh secara percuma kebanyakannya. Dan apa yang pentingnya, guru hanya perlu mendaftar untuk mewujudkan akaun bagi penggunaan aplikasi ini. Dan dalam kebanyakan aplikasi ini ada banyak kelebihannya, ada banyak keistimewaannya dan sebilangannya juga kita dapat lihat beberapa kekurangannya. Walau bagaimanapun, aplikasi-aplikasi web ini boleh beroperasi dengan kepelbagaian cara, kepelbagaian perkakasan dan peranti dan sudah tentu games ini memiliki ciri-ciri interaksi. Persembahannya sangat menarik dan mampu menarik perhatian para pelajar kita. Dan yang menariknya, yang lebih penting bagi pihak kita sendiri, pihak para guru sendiri, segala skor yang dipaparkan dalam setiap games ini mampu dijadikan sebagai pemantauan ataupun pentaksiran yang boleh dijalankan dalam kalangan murid kita. Jadi guru-guru ini dapat mengesan tahap kemajuan pelajar mereka. Seterusnya, saya paparkan beberapa kelebihan ataupun impak gamifikasi dalam PDP. Terdapat tiga cabang ataupun tiga aspek yang kita boleh lihat kesannya dari aspek kognitif, aspek emosional dan juga sosial. Dalam aspek kognitif ini, kita terdapat lagi gambarkan berlakunya perkembangan pemikiran, penambahan pengetahuan dan pada masa yang sama, dia membantu murid meningkatkan lagi fokus semasa mereka bermain. Dalam peringkat atau dalam aspek emosional pula, kita dapat lihat permainan ataupun games ini dia boleh mewujudkan pelbagai bentuk emosi. Gembira, rasa ingin tahu dan juga wujud juga rasa kecewa. Okey, cikgu-cikgu, bila murid belajar dengan cara kita kata melihat pada kegagalan, maka banyak peluang yang murid akan teroka lagi.
mereka akan lebih mencari peluang untuk memajukan diri. Itu kita dapat lihat beberapa impak positif daripada penggunaan gamifikasi dalam PDP. Jadi, implementasi gamifikasi dalam pendidikan ini membawa banyak impak yang positif dan tentu memberi nilai tambah kepada para pelajar kita. Baiklah, selepas ini kita akan lihat perkongsian bagaimana games atau permainan ini boleh diaplikasikan oleh guru-guru dalam bilik darjah maupun PDPR. Saksikan. Assalamualaikum and good day to everyone. So I'm Mr. Ali from SK Seri Perlis, and today for this short video, I would like to share with you the topics about gamification in PDPR. Okay, first of all, let's look at the definition of the gamification itself. Okay, it is a process of adding game elements to a non-gaming situation. It can also be said as a strategy or approach that we teachers can use to increase pupils' participation and engagement in learning environment. Okay, like we want to attract their interest to join our PDPR. These are some of the elements of gamification that we need to consider when we do PDPR. First of all, our lesson or the platform that we choose should have a scoring or point system. Okay, with this, we can measure pupil progress. Or it can also have a leaderboard or ranking which shows scoring as compared to other pupils so that they can, it can create a sense of competitiveness. And then other element is the challenges that they need to face in order for them to complete certain level to move forwards. And it sometimes it all can also be have rewards which can be in virtual currency that they can use to buy stuffs in their platform. And the most important thing is it should be fun so that they are hooked up to the lesson. So what are the websites or the platform that we teachers can use? Some of them you might already know, and but today I just show to you only. For online PDPR, we can use Bamboozle, Kahoot, Quizzes or Bluecat. And for offline, meaning that you can assign homework and pupils do it later, you can use Quizzes as well, Woodwall, Kahoot, EduCandy, GamiLab and also Flippity. And since most of the teachers might already knows how to use Quizzes, Woodwall, so today I'll be sharing with you about how to use Bamboozle and Bluecat. So let's start with Bamboozle. You go to Google and go to Bamboozle and go to this website. You need to register an account with them, and up here you can see my library. You can create your own games if you want, but for this video you can find the games made by others by clicking games up here. Let's say I'm teaching about countable and uncountable, the topic in year 3. So you can find all the related things about countable and uncountable. You can pick the one that you want and you play with pupils. Remember, in the Google Meet you need to divide pupils into two groups, group number one and group number two. So for that purpose you need to use speakerwheel.com. this is the website I always use. So let's say you input here, you put the names of the people who joined the Google Meet, and then you click start here to randomly divide them into two groups. I'm going to show you the recording of the Google Meet session that I did last week by using the Bamboozle platform. Okay, so team number one, kita start with Alicia Sophia. Alicia Sophia, can you pick one number from here? Pilih satu, which one you want? Number? One. Number one, okay. This is olive. Ataupun dalam bahasa Melayu, dia buah ni buah zaitun, olive. Ya, rasa-rasa kamu countable ke uncountable? Is it countable ataupun uncountable? Countable. Countable, very good.
Okay, so next one. So she scored point for her group. So that's how you do it during the Google Meet. Next, let's look at Bluecat. Alright, you go to that website. The same as before, you need to register an account with them. Okay, I already have the account. And then here you can create your own set, or you can just discover others, the question made by others. Okay, let's say I want to teach about in the books of Supermind for year 2, there's something about Ken and Karn. So let's say I want to use this set, and then I will click host. We'll open up a new page, and you can select the games that you want the pupils to play. Let's see, I pick Tower Defense, so I host that one, maybe just for 3-4 minutes. Okay, and then host now. You give the link. Okay, you give the links, it will generate the links here. You copy the link and then you give to the pupils through Google Meet. Okay, you can give that, and then they will play it live, meaning is that during the Google Meet you will wait here until all of them join. And let's say, for example, I'll show to you as a student. You give them the links, they will access the links that you give to them, and then they will need to write the names, okay, the game code. And then they need to put the names. For example, I put testing one. Now they can pick the avatar. This is another element of games that pupils might like. And then they have to wait in the lobby, because this is the teacher's view. You can see that student, the name testing one, is already in the lobby. You wait for all the pupils in the Google Meet already joined, and then you click start. Here you can keep track of all the pupils who joined. You can keep track of their scores and wait for them to finish up. Okay, here this is the pupils view. Okay, this is the pupils view. They need to answer the question. Okay, let's see. If they answer it correctly, they will get a virtual coins that they can use to buy stuffs. Okay, finish with that. They can use the coins to buy these characters to defend the tower. Let's see. Alright, and then they click next round. They can play these games, and it will get harder by times when they complete more questions, and then they will repeat with that. And that is the challenges that they like. They have the gamification elements in this teacher's view. You can see that one pupil who joined here already have 5-point score. So I hope that you benefit something from this short sharing session, and thank you very much for watching. எங்கள் வாழ்வும் எங்கள் வளமும் மங்காத தமிழ் என்ற சங்கே முழங்கு. COVID-19 இவ்வுலகுக்கு பெரிய தாக்கத்தை தந்தும் கற்றல் கற்பித்தல் இயங்கும் முறையிலும் ஒரு மிகப்பெரிய மாற்றத்திற்கு வழிவகுத்துள்ளது என்று செப்பினால் மிகையாகாது. தற்சமயத்தில் நேரடியாக நடைபெற்றுக் கொண்டிருந்த இக்கற்றல் கற்பித்தல் இயங்கலை வழியாக நடைபெற்றுக் கொண்டிருக்கிறது. இந்த 21ஆம் நூற்றாண்டு கற்றல் கற்பித்தல் நடவடிக்கை பல அணுகுமுறைகளில் ஆசிரியர்கள் மாணவர்களுக்கு பாடங்கள் போதிக்கின்றனர். ஃபிளிப் கிளாஸ் ரூம், மாஸ்டரி லேர்னிங் மற்றும் ப்ராஜெக்ட் பேஸ்ட் லேர்னிங் 21ஆம் நூற்றாண்டு கற்றல் கற்பித்தல் அணுகுமுறைகளில் ஒன்றானது. கேமிஃபிகேஷன் அணுகுமுறை என்ன கவர்ந்த ஒரு அணுகுமுறையாகும். கேமிஃபிகேஷன் என்பது கற்றல் கற்பித்தல் சூழலில் வீடியோ கேம் வடிவமைப்பு மற்றும் விளையாட்டு கூறுகளை பயன்படுத்துவதன் மூலம் மாணவர்களுக்காக ஊக்கப்படுத்துவதற்கு ஒரு கல்வி அணுகுமுறையாகும்.
கற்பவர்களின் ஆர்வத்தை கைப்பற்றுவதன் மூலம் அவர்களின் ஈடுபாட்டை அதிகரிக்க கற்றுக் கொடுப்பவர்கள் எடுக்கும் முயற்சியே இதுவாகும். என்டிபி குரூப் வெளியிட்ட அறிக்கையில் உலக அளவில் 91 விழுக்காடு 2 வயதிலிருந்து 17 வயது வரை உள்ள மாணவர்கள், அதாவது 64 மில்லியன் மாணவர்கள் வீடியோ கேமில் ஆர்வம் செலுத்துகின்றனர். இதுவே கேமிஃபிகேஷன் மாணவர்களுக்கு கற்றல் கற்பித்தல் நன்மை பயவிக்கும் ஓர் அணுகுமுறை. கேமிஃபிகேஷன் மாணவர்களின் அறிவாற்றல் வளர்ச்சிக்கு உதவுகிறது மற்றும் அவர்களின் ஈடுபாட்டை மென்மேலும் அதிகப்படுத்துகின்றது. இப்பொழுது எப்படி தமிழ் மொழி பாடத்தில் கேமிஃபிகேஷன் அணுகுமுறையை கொண்டு கற்றல் கற்பித்தல் இயங்களை வழி நடத்தலாம் என்பதை காண்போம். உதாரணமாக, போதைப் பொருள் கருப்பொருள் கொண்ட இலக்கணம் கற்பிப்பதில் உள்ளடக்கத்தரம், சொல்லிணக்கத்தை அறிந்து சரியாக பயன்படுத்துவர். கற்றல் தரம், ஒரு ஓர் ஆகிய இலக்கண மரபினை அறிந்து சரியாக பயன்படுத்துவர். இந்த கற்றல் கற்பித்தலில் முக்கிய வெற்றி கூறு ஒரு ஓர் இலக்கண விதியின் புரிதலை மதிப்பிட குவிசிஸ் இயங்களை விளையாட்டி விளையாடுவர். மாணவர்கள் ஒரு ஓர் பற்றியிலான விவரங்களை காணொளி மூலம் புரிந்து கொண்டு எடுத்துக்காட்டுகளுடன் இந்த இலக்கண விதிகளை விளக்குதல். இந்த விளக்கத்திற்கு பிறகு மாணவர்களின் இலக்கண விதிகளின் புரிதலை எப்படி கேமிஃபிகேஷன் வழியாக மதிப்பீடு செய்யலாம்? முதலாக, பொதுவாக பள்ளிகளில் பயன்படுத்தப்படும் கேமிஃபிகேஷன் வழிமுறை குவிசிஸ் ஆகும். குவிசிஸ் ஒரு ஓர் பற்றியிலான கேள்விகளை புகுத்தி மாணவர்கள் இயங்களை வழி பதிலளிப்பர். மாணவர்கள் பதிலளிக்கும் சரியான பிழையான விடைகளுக்கு மாணவர்களுக்கு மொத்த புள்ளிகள் மூலம் தெரியும். இதில் எது சரி மற்றும் பிழை என்றும் ஆசிரியர்கள் மாணவர்கள் எந்த பகுதியில் வலிமையாக உள்ளனர் மற்றும் எந்த பகுதியில் உதவி தேவைப்படும் என்பது அங்கு ஆசிரியர்கள் நிர்ணயிக்க முடியும். அது மட்டுமின்றி ஆசிரியர்களுக்கு, மாணவர்களுக்கு, பெற்றோர்களுக்கும் உடனே தெளிவான புள்ளிகள் கிடைத்துவிடும். மாணவர்கள் அடுத்த முறை விடையளிக்கும் போது இன்னும் நன்றாக படித்து விடையளிப்பர். இதுதான் இயங்களை வழி நடக்கும் இவ்வாரத்திற்கான 2ஆம் ஆண்டு தமிழ் மொழி பாடத்திட்டம். பாடம் தமிழ் மொழி. கருப்பொருள் போதைப் பொருள். தலைப்பு இலக்கணம். உள்ளடக்க தரம் 5.3. சொல்லிணக்கத்தை அறிந்து சரியாக பயன்படுத்துவர். கற்றல் தரம் 5.3.8. ஒரு ஓர் ஆகிய இலக்கண மரபினை அறிந்து சரியாக பயன்படுத்துவர். நோக்கம் ஒரு ஓர் என்ற இலக்கண விதியை அறிவர். இதுதான் இயங்களை வழி நடக்கும் கேமிஃபிகேஷன் பட்டியலில் குவிசிஸ். ஆசிரியர் ஒரு ஓர் பற்றியிலான கேள்விகளை குவிசிஸில் புகுத்தி மாணவர்களின் புரிதலை மதிப்பீடு செய்யும் நேரம் வந்துவிட்டது. தொடர்ந்து மாணவர்கள் தத்தம் பெயர்களை புகுத்தி குவிசிஸ் விளையாட்டில் இணைவர். இணைந்த பின் அவர்களுக்கு எதிரில் தோன்றும் கேள்விகளுக்கு பதிலளிப்பர். சரியான பிழையான விடைகள் உடனுக்குடன் காண்பிக்கப்படும். இனி எப்படி இந்த பதிலளிக்கும் அங்கம் நடைபெறுகிறது என காணலாம். விளையாட்டின் இறுதியில் மாணவர்களின் மொத்த புள்ளிகள் கொண்டு மாணவர்கள், ஆசிரியர்கள் மற்றும் பெற்றோர்கள் மாணவர்களின் இந்த ஒரு ஓர் தலைப்பின் புரிதலை தெளிவாக மதிப்பீடு செய்யலாம். அது மட்டுமல்லாது ஆசிரியர்கள் தங்கள் நோக்கம் நிறைவேறியதா இல்லையா என மதிப்பீடு செய்ய குவிசிஸில் மாணவர்களின் மொத்த அடைவு நிலை சதவிகிதத்தை குவிசிஸிலே கண்டுவிடலாம். குவிசிஸ் தவிர இன்னும் கேமிஃபிகேஷன் கஹூட் மற்றும் பிளிக்கர்ஸ் மூலமாகவும் பயன்படுத்தலாம். அதனால் கேமிஃபிகேஷன் இந்த கற்றல் கற்பித்தலுக்கு இன்னும் வலிமை சேர்க்கின்றது. இந்த 21ஆம் நூற்றாண்டு கற்றல் கற்பித்தலுக்கு கேமிஃபிகேஷன் இன்னும் உதவுகின்றது. முக்கியமாக இந்த இயங்களை வழி நடைபெறும் பிடிபியாருக்கு கேமிஃபிகேஷன் பயன்படுத்துவோம். கங்கார் தமிழ் பள்ளியிலிருந்து சிவசுதன் குமரன். நன்றி, வணக்கம். Satu, dua, mula. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Okey, tengok ah. Answer fast. Kamu kena jawab cepat untuk dapat markah tinggi. Siapakah penulis novel Jendela Menghadap Jalan? Look at your phone. Rohaini Mak Darin, Karudin Ayib. Pilih. Your one. Jangan cakap dengan kawan. Diam.
Ada markah ha? Okey, Rohani Mat Dari atau Khairuddin Ayib. 3 2 1. Time's up. Kita tengok jawapan dia apa. Rohani Mat Dari, Khairuddin Ayib. Salah. Dua orang jawab. Siapa yang tak jawab lagi seorang ni? Patutnya 13. Tak tahu. Ah, tak tahulah Nas. Kalau kamu lambat memang lambat. Dia markah ha? Dia ada masa. Okey, teruskan. Oh, cikgu kena tekan ni. Okey, sorry. Dia akan keluar markah ha? Kamu tunggu tengok. Ah, tu. Siapa nombor satu? Kita tengok. Ah, siapa nombor satu? Siapa tu? Ha, faster siapa? Bola sepak siapa? Saya. Adriana. Nampaklah naik, nampaklah gambar ni. Nampak. Nombor dua Shamira, nombor tiga Aida. Okey. Ini bawah soalan satu. Kamu boleh potong ya rakan-rakan. Janji kamu jawab betul, tepat. Okey. Teruskan. Ready? Soalan kedua? Ready? Ready, cikgu. Okey, dia dia top 10 je lah. Betul tak 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Betul lah. Yang lain tiga orang lagi tu tak termasuk lah. Mungkin jawapan salah. Ataupun lambat. Okey, soalan kedua. Okey. Okey, siapakah watak utama dalam novel Jendela Menghadap Jalan? Siapa baca dia tahu. Dan Dahlia, Lily ataupun Daniel? Tak tahu. Ah, siapa baca dia tahu tu cikgu tanya tadi. Siapa yang baca buku tu? Okey. Daniel, of course. Eyes up. The true MC. Ah, jawapan dia Lily. Ya. Dahlia. Dahlia kakak lima. Ya. Allah. Ha, Daniel ni kawan Lily dalam novel Jendela Menghadap Jalan. Tak tahulah siapa yang betul. Ya. Mari kita tengok. Ah, siap dah kena potong dah. Kena potong dah. Kita tengok markah. Ah, siapa nombor satu lagi? Kita tengok. Wow. Depan dua ni je betul. Oh, Danisha. Danisha siapa? Ha. Ya, Danisha Syafi. Oh, dari Syafi. Oh, dia betul. Ha, dia dah potong. Markah beza banyak dah. Bila kamu jawab salah, nampak? Dia naik tu. Ah, okay. Ready soalan ketiga? Allah. Soalan dia tak boleh. Okay. Kita sambung. Kita tengok. Okay. Yang ni yang cikgu ajar tadi. Soalan ni soalan yang cikgu ajar kamu tadi. Kamu tengok betul-betul baca. Apakah kata tugas dalam soalan ini? Dasarkan sebuah novel yang anda pelajari, huraikan dua peristiwa yang boleh dijadikan panduan hidup. Peristiwa, huraikan atau sebuah. Ha, tik, apa kata tugas dalam soalan ni? Masa tamat. Huraikan. Bagus yang jawab huraikan. Peristiwa salah. Okey, kita tengok. Kata tugas. Ha? Kata tugas. Okey. Kita tengok. Maka... Saya tak sempat nak ni. Ha, kamu kena cepat. Dia tak keluar apa-apa pula tadi. Okey. Ha, dia potong nak nampak. Aida naik nombor 2 dah. Aida. Okey, 1807. Danny salah pun asal tadi. Kau jawapan dia tak berapa. Saya jawab lambat sikit. Ha, lambat sikit. Okey, habis masa. Ha, lawak lambat habis masa. Markah potong. Okey, nombor 3 Najwa. Okey, kita teruskan. Soalan keempat. Okey, kita tengok. Apakah kata kunci dalam soalan ini? Kata kunci. Dasarkan sebuah novel yang anda pelajari, huraikan dua peristiwa yang boleh dijadikan panduan hidup. Soalan sama. Panduan hidup, huraikan atau sebuah novel. Ha, apa kata kunci? 3, 2, 1. Time's up. Okey, kita tengok jawapan dia. Panduan hidup ah jawapan yang tepat. Bagus yang jawab betul. Tiga orang jawab salah. Okey, kita tengok siapa yang naik markah ataupun damage masih di atas. Ha, tak tahulah kita tengok. Masa macam Janish masih lagi di atas. Dia jawab paling penting. Betul. Najwa dah turun merudu. Bawah. Okey, Rahena nombor 3 dah. Nombor 2 Aida. Boleh kejap. Danish nombor 1. Okey.
Ni ni sebenarnya nombor satu tu sebab nombor dua tadi kamu banyak salah kan? Ya. Okey, nombor seterusnya. Soalan terakhir. Okey, doa-doa lah kot Danny salah jawab. Amin. Okay. Okey, apakah kehendak soalan dalam soalan ini? KS, apakah KS? Ha. Soalan sama, jawapannya peristiwa, huraikan ataupun sebuah novel ataupun dua peristiwa. Ha. Yang mana satu KS? Kehendak soalan, cikgu ajaklah. Ha. Okey, jawapan dia sebuah novel ataupun dua peristiwa. Mari kita lihat siapa menang. Adakah Danish lagi? Ah, kita tengok. Siapa juara? Danish. Oh, Danish dengan masa dia pasu 118. Tahniah pada Danish. Nombor dua, Aida. Tahniah Aida. Okey, nombor tiga, Wan. Wan siapa? Bukan pun. Oh, it's one. Okay. Okay, habis. Assalamualaikum and hello everyone. I'm Imanina Inani from SMK Tuanku Lelati Syahrin. Here, I'm going to tell and share about my experience learning about English via gamification. For your information, it's about play and learn concept. I played the game to learn something. Sounds great, isn't it? Yes, it is very interesting because I can get many information such as vocabulary, idiom, and others. On the other hand, players will be excited to get to know more about English. So, how I created the game. First of all, I log in to the world wall using my email. Then, I choose one of the game's template to create my own game. I fill in the idiom and I choose several meaning to be the answers of the idiom given, but there's just one correct answer in the game. Moving on for the timing, I had setting them about 5 minutes in every level of the game. This game will contain the topic in the syllabus of English subject, which is idiom. In addition, students will be able to match the idioms with the correct meaning. They also will be able to enhance their critical thinking skill by searching and choosing the correct lane without distracted by the enemies. As the result, by entering their name, the game will get started. Next, in this game, they need to read the question carefully at the bottom of the game display and try to find the correct answer by walking on the lane. At the same time, if they bump into the enemies, they need to start the game all over again, but if they could arrive to the correct answer, they will be able to go to the next question. So, the fastest they could finish answering all the questions correctly, they will be the winner at the top chart of the game. So, as students, I would be very happy if teachers keep on using gamification in learning because it is interesting and useful. Due to this, students can learn more on searching for information and knowledge to be used in exam or daily life. Last but not least, I have so much fun learning by English via gamification because it is very useful and make people feel attracted to learn more about English. You guys should try too, okay? So I hope everyone will enjoy playing and learn new things in this great English via gamification. Thank you. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Siti Nofarisha. Saya nak kongsikan perasaan saya bila cikgu menyediakan aktiviti permainan games semasa belajar. Cikgu selalunya bagi kuis dalam Google Meet ataupun Google Classroom. Perasaan saya bila main semua game kuis tu memang sangat best dan sangat mencabar.
Kadang-kadang ada juga yang susah, ada juga yang senang. Dan semua kuis game yang cikgu bagi semua best-best. Saya harap cikgu dapat kongsikan lebih banyak lagi kuis untuk saya dan kawan-kawan semua. Bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Afiazwa dari Sekolah Rendah Islam 3. Perasaan saya bila cikgu bagi game waktu tak kiralah subjek apa-apa pun berdasarkan mata pelajaran, saya amat seronok. Bila saya main tu, nak ulang lagi sekali main tu. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Ezan. Umur saya 11 tahun. Saya berasal daripada Sekolah Rendah Islam 3. Saya seronok dapat bermain game pada waktu pembelajaran bahasa Inggeris, matematik, bahasa Melayu dan lain-lain. Saya seronok dapat bersaing dengan kawan-kawan, dengan cikgu dan semua orang. Okey, itu saja yang saya mahu cakap. Terima kasih. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Awak, apa awak rasa bila cikgu buat permainan game? Awak rasa teruja, nak dapat markah tinggi. Awak gembira dan seronok. Awak dapat lawan dengan kawan-kawan. Awak dapat banyak ilmu. Itu saja. Bagi pendapat saya tentang kuis online ni, saya rasa semangat untuk belajar, banyak mendapat ilmu. Rasa sangat seronok kerana dapat bersaing dengan kawan-kawan dan saya dapat ilmu pada hari ini. Terima kasih di atas perkongsian sebentar tadi. Rumusannya, generasi hari ini membesar dengan teknologi digital dan punya cara belajar yang berbeza serta bercorak baru. Pada masa yang sama, sudah tentu guru masa kini menghadapi cabaran baru dan perlu menyesuaikan proses PDP dalam memenuhi keperluan generasi ini. Cabaran utama guru adalah untuk mengetahui dan mengekalkan minat murid terhadap pelajaran dengan mengaplikasikan pendekatan yang berbeza untuk menjadikan murid itu peserta yang aktif dengan motivasi yang kuat. Seorang guru itu adalah orang yang berani mengajar dengan tidak berhenti belajar. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Life is not a dress rehearsal. Nope. Gotta keep it simple because life is controversial. Travel in a row, pay with failure and reversal. Dedication's crucial when you're building out your future. People talk trash, try to tell you that you're worthless. Chasing down a dream so big it makes you nervous. Motivation comes when you finally find your purpose. Hate is always greater when you're breaking through the surface. So every day I'm focused on the hustle. Must embrace the struggle, it's like building up a muscle. Your mind is like a temple, it's like building up a castle. Life is never simple when you're painting your Picasso. Mentally I'm mentored by these beats and instrumentals. Motivation comes from enemies who seek to insult. Lyrically I'm lifted by these words of individuals. Spiritually I'm gifted by this recent surge of influence.